Bismillahirrahmanirrahim. Melayani manusia suatu bentuk ibadah kepada Allah. Pada 23 Oktober 2018, Imam Jemaat Ahmadiyah Sedunia, Khalifah Kelima, Yang Mulia Hazrat Miza Masroor Ahmad, menyampaikan ucapan pada Majlis Resepsi Khas yang diadakan untuk menandakan perasmian bersejarah Hospital Nasir sebuah majlis besar projek kemanusiaan berskala Humanity First sebuah badan amal antarabangsa yang ditubuhkan oleh jemaah Ahmadiyah Muslim 800 orang kenamaan dan tetamu yang mewakili 20 negara menghadiri majlis resepsi yang diadakan di hospital itu yang terletak di Sakate Pakis, Guatemala. Yang Mulia bertemu dengan beberapa orang kenamaan, termasuk ahli Kongres, Norma Terris dari Amerika Serikat, Miguel Figueroa, Naib Menteri Kesihatan Guatemala, dan Eliana Damengis ahli Kongres Guatemala. Beberapa orang kenamaan turut berucap di hadapan hadirin. Mereka termasuk Ali Kongres, USA, Norma Tarris dan naib Menteri Kesihatan Guatemala, Miguel Figueroa. hujur turut menjawab soalan semasa sidang media bersama media yang terhimpun. Hazrat Miza Masroor Ahmad Al Talab Nara Aziz, Imam Jumaat Muslim Ahmadis Dunia berkata, semua tetamu yang dihormati. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama, saya ingin mengucapkan terima kasih yang tulus kepada semua tetamu kami yang menghadiri acara hari ini di Guatemala. Tidak dinafikan hari ini adalah sumber kegembiraan dan kebahagiaan yang besar bagi ahli jemaat Muslim Ahmadiyah kerana hospital pertama yang dibina oleh Humanity First sama ada di Amerika Tengah atau Selatan, sedang dirasmikan. Dalam hal ini, kami menganggapnya sebagai peristiwa yang sangat penting dan bersejarah. Walaupun Humanity First adalah badan amal yang bebas dan mempunyai mandat dan strategi tersendiri, pada masa yang sama, ia pada asalnya diasaskan oleh jemaat Ahmadiyya Muslim dan terus diuruskan oleh Ahmadiyya Muslim melalui sumber kawangan dan cara lain, umat Islam Ahmadi di seluruh dunia menyokong usaha Humanity First supaya ia dapat meningkatkan skop projek kemanusiaannya dan terus mencapainya. Oleh itu, Humanity First mempunyai hubungan yang mendalam dan berkekalan dengan Jemaat Ahmadiyya Muslim. Dan oleh itu hari ini, bukan sahaja hari kebahagiaan untuk ahli Humanity First, tetapi untuk ahli Ahmadi Muslim di seluruh dunia. Anda mungkin bertanya-tanya, mengapa kami membina hospital ini? Jawabannya sangat mudah. Ia telah dibina dengan satu niat semata-mata, yaitu secara ringkas untuk berhikmat kepada manusia dengan menyediakan penjagaan kesihatan berkualiti tinggi kepada rakyat negara ini juga saya ingin menegaskan pada awalnya bahawa setelah membina institut ini ini tidak akan menjadi penamat perkhidmatan kita kepada negara ini sebaliknya saya berdoa agar ini terbukti sebagai yang pertama daripada banyak projek kemanusiaan yang ditubuhkan oleh Humanity First di rantau ini sesungguhnya saya berharap dan berdoa agar pembukaan hospital itu berfungsi sebagai landasan pelancaran mendorong humanity first ke arah memajukan misi mereka memberikan bantuan sokongan dan peluang kepada orang ramai di seluruh dunia mungkin sesetengah kamu mungkin terkejut atau bingung mengapa masyarakat Islam mempunyai begitu banyak semangat dan keazaman untuk membantu dan berhikmat kepada orang bukan Islam untuk menjawab soalan ini, saya harus menjelaskan bahawa sejak penubuhannya, jemaat Ahmadiyah Muslim sentiasa berusaha untuk berada di barisan hadapan berhikmat kepada manusia, sama ada cara langsung melalui rancangan jemaat kita sendiri, atau melalui Humanity First, atau melalui sokongan amal lain dan tujuan yang baik. Sebagai contoh, sejak beberapa dekad yang lalu. Jemaat Ahmadiyya Muslim telah membuka banyak hospital dan sekolah di seluruh Afrika di mana penduduk tempatan diberikan akses kepada penjagaan kesihatan dan pendidikan yang cermelang tanpa mengira etnik agama mereka bahawa anda semua tahu bahawa Islam bukanlah seperti yang biasa digambarkan dalam media. Ia bukan agama ekstremisme, keganasan atau kejahatan sebaliknya ia adalah agama cinta, belas kasihan dan toleransi. Ia adalah agama yang menganggap perkhidmatan kepada manusia sebagai kewajipan asas yang diletakkan ke atas penganutnya. Oleh itu, bagaimana mungkin seorang muslim sejati menjadi keras hati atau gagal membantu mereka yang menderita atau menghadapi apa-apa jenis kesusahan? Setelah memberikan beberapa rujukan al-Quran, Izinkanlah saya mengemukakan contoh pendiri Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perkhidmatan kepada manusia. Dalam era moden sering dikatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang pemimpin yang suka berperang yang menggalakkan pengikutnya menjadi ganas. Walau bagaimanapun biarlah jelas bahawa ini adalah ketidakadilan besar yang dibuat terhadap watak yang diberkati dan tidak ada yang lebih jauh dari kebenaran. Nabi Islam sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan hak semua orang, semua kaum dan semua kepercayaan dan merupakan sumber rahmat dan kurnian tiada tarah bagi semua manusia dan setiap liang dan serabut tubuhnya terpancar mata air cinta dan belas kasihan yang abadi untuk manusia. Sebagai contoh pada satu ketiga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, saya bersama orang yang lemah kerana menolong orang yang lemah dan miskin adalah cara untuk sampai kepada Allah Yang Maha Kuasa. Tambahan pula, Nabi Islam sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bahawa Allah Taala amat berkenan pada mereka yang membantu orang miskin yang mengisi perut mereka yang kosong dan yang mengatur rawatan perubatan untuk mereka. Oleh itu, jika seseorang mengaku sebagai seorang muslim sejati, adalah menjadi kewajipan dan tanggungjawab utamanya untuk membantu semua orang yang menghadapi kesusahan dan berusaha untuk meringankan kesusahan dan kesedihan mereka. Pada zaman moden ini, orang yang menurut kepercayaan kami diutuskan oleh Allah SWT untuk menerangi dunia tentang ajaran Islam yang sebenar adalah pendiri Jemaat Ahmadiyah Muslim yang kami percaya sebagai Masih Maud dan Imam Mahdi dia dia diutuskan untuk menunjukkan kepada dunia apa itu Islam yang sebenarnya dan untuk menyebarkan ajarannya ke seluruh pelosok dunia. Di mana dia datang untuk menyedarkan orang bukan Islam tentang Islam, dia juga datang untuk mereformasi umat Islam sendiri yang telah melupakan ajaran asal kepercayaan mereka dan membawa mereka kembali kepada Islam yang diajar oleh Al-Quran dan Nabi Muhammad SAW. Di atas segalanya, beliau sentiasa menarik perhatian manusia ke arah memenuhi kedua-dua hak Tuhan Yang Maha Esa dan hak satu sama lain. Pada satu ketiga, Azim Simaud AS bersabda, melayani manusia itu sendiri adalah satu bentuk ibadat Allah. Di tempat lain, Azim Simaud AS berkata, keadaanku sedemikian rupa sehingga jika seseorang berada dalam kesusahan, sedangkan aku sedang mengerjakan solat fardu dan aku mendengar kesedihan mereka, aku sangat berhasrat untuk membatalkan solat dan berusaha membantu orang itu dan limpahi mereka dengan kasih sayang yang mungkin. Hazrat Mesti Maud AS selanjutnya berkata, gagal menolong saudara pada waktu susah atau sulit adalah tidak bermolar dan salah. Tambahan pula, Hazrat Mismaud AS berkata, jika seorang tidak mempunyai harta untuk membantu seorang yang bergelut atau menghadapi kesulitan, mereka hendaklah sekurang-kurangnya bersungguh-sungguh berdoa agar Allah Ta'ala menghapuskan masalah mereka. Dia mengajar bahawa solat yang ikhlas memerlukan hati yang lembut dan suci. Dan oleh itu, umat Islam mempunyai kewajipan untuk bersimpati dengan nasib orang lain dan menganggap ujian mereka seolah-olah mereka sendiri. Pada kesempatan yang lain, Hazrat Musimaut alaihisalam berkata, "Lebih daripada orang lain, saya menyuruh orang ramai untuk menunjukkan akhlak yang tinggi dan kasih sayang terhadap orang bukan Islam seperti orang Hindu." Hazrat Musimaut alaihisalam berkata, "Layanilah semua ciptaan Tuhan dengan kasih sayang yang begitu mendalam, seolah-olah mereka adalah ahli keluarga terdekat anda." layanlah manusia seperti mana seorang ibu melayan anaknya. Inilah cara sepatutnya Anda lakukan. Dan bukannya Anda membantu seseorang hanya supaya Anda boleh memperoleh manfaat, kemudian atau menerima bantuan sebagai balasan. Begitu juga Hazrat Mesimud AS telah berkata, dalam surah 16 ayat 91, Al-Quran Allah yang Maha Kuasa telah mengharapkan umat Islam untuk berlaku adil dan berbuat baik kepada semua orang. Oleh itu, Anda mesti melayan walaupun mereka dengan kasih sayang dan tidak berbuat baik kepada Anda. Malah Anda harus melampaui ini dan memehak kepada mereka dan menjaga mereka seperti seorang ibu menjaga anaknya. Alangkah agung dan mulianya ajaran itu. Kita semua telah melihat dan merasai kasih sayang murni seorang ibu terhadap anaknya. Seorang ibu tidak mengharapkan ganjaran dan dia juga tidak mencari pengiktirafan. Sepanjang masa dia menyayangi anaknya lebih daripada dia menyayangi dirinya sendiri dan tidak pernah melemahkan tekadnya untuk memelihara dan melindungi keturunannya. Semangat tidak mementingkan diri seperti ibu inilah yang menuntut umat Islam untuk mengembangkan dalam hati mereka untuk semua manusia dan bukan hanya keturunan mereka sendiri. Secara Praktiker Hazrat Masih Maud AS, tidak menyesiakan peluang untuk melayani orang lain. Sebagai contoh, dia tinggal di sebuah kampung yang sangat kecil di India pada abad ke-19, di mana tiada kemudahan perubatan yang sesuai tersedia. Oleh itu, keinginan untuk berkhidmat dalam kemanusiaan, Hazrat Masih Maud AS mempelajari perubatan asli tradisional dan akan menyimpan stok ubat tersebut di rumahnya akibatnya penduduk tempatan akan melawati dan tanpa mengira kasta kepercayaan atau warna kulit dia akan mengedarkan ubat-ubat kepada mereka mengikut keperluan mereka ramai orang terutamanya ahli masyarakat yang paling miskin dan paling serba kekurangan mendapat manfaat yang besar daripada peruntukan ini satu-satunya keinginan dan objek Hazrat Masih Maud adalah untuk berhikmat kepada manusia dan ini adalah harta dan warisan besar yang beliau tinggalkan untuk masyarakatnya. Oleh itu, usaha Jemaat Ahmadiyya Muslim untuk berhikmat kepada manusia di semua bahagian dunia adalah bermotivasi sepenuhnya atas keinginan untuk meringankan penderitaan umat manusia dan inilah sebabnya Humanity First hari ini membuka hospital pertamanya di bahagian dunia ini. Dengan sepenuh hati saya berharap dan berdoa agar ia memenuhi mandatnya dan membuktikan cara yang luar biasa untuk meringankan penderitaan orang ramai tanpa mengira kepercayaan agama mereka, tanpa mengira umur dan tanpa mengira latar belakang etnik atau sosial mereka. Seperti yang saya katakan, kita tidak menghandaki ganjaran atau pujian dari dunia. Sesaran kita hanyalah untuk mencari cinta dan keredaan Tuhan Yang Maha Esa. Kita selama-lamanya diilhamkan oleh kata-kata Hazrat Mesir Maud yang mengatakan bahawa melayani umat manusia adalah cara untuk memenuhi tujuan sebenar hidup kita dan mencapai berkat dan limpahan kurnia Tuhan Yang Maha Kuasa. Saya yakin kita akan menjadi jelas kepada anda semua bahawa kami tidak membina hospital ini untuk mengaut keuntungan atau untuk mendapatkan publicity yang menggalakkan sebaliknya satu-satu objektif -satu kami adalah untuk berkhidmat kepada rakyat negara anda dengan menyediakan penjagaan kesihatan berkualiti tinggi kepada penduduk di negara ini. Yakinlah sembarang dana yang dijana oleh hospital akan digunakan untuk terus berkhidmat kepada rakyat Guatemala dan tidak satu sen pun akan dihantar ke luar negara. Apa saja pendapatan yang diterima melalui yuran pesakit akan dilaburkan semula untuk memastikan mereka yang tidak mampu mendapatkan rawatan boleh menerimanya pada kadar subsidi atau jika boleh secara percuma. Selain itu, sebarang pendapatan tambahan akan digunakan untuk mengekalkan dan menambah baik kemudahan hospital atau untuk membiayai cara baru untuk berkhidmat kepada manusia. Projek kemanusiaan kami sebelum ini membuktikan kebenaran apa yang saya katakan. Di mana saja kami membina sekolah atau hospital, kami tidak pernah membawa sembarang pendapatan keluar dari negara. Sebaliknya kami sentiasa melaburkannya semula secara tempatan dan dengan cara yang memberi manfaat kepada rakyat negara itu dan perkara yang sama akan berlaku di Guatemala insya-Allah. Ini bukan penamat komitmen kita. Untuk berhikmat untuk negara ini, tetapi hanya satu permulaan. Sudah tentu saya berdoa dan berharap bahawa hospital ini adalah yang pertama daripada banyak projek kemanusiaan yang kami wujudkan di bagian dunia ini. Saya berdoa agar eh, kita sentiasa meningkatkan usaha untuk menunaikan kewajipan dan tanggungjawab untuk berhikmat kepada manusia adalah menjadi doa saya agar Allah yang Maha Kuasa memberkati hospital dalam semua aspek, membolehkannya berkembang dari kekuatan ke kekuatan dan ia membuktikan contoh perkhidmatan yang cemerlang kepada manusia. Saya berdoa agar ia memberikan penjagaan yang terbaik untuk pesakit dan doktor dan kaki tangan bekerja tanpa jemu demi memberikan kelegaan kepada orang ramai, terutamanya kepada mereka yang miskin dan serba kekurangan. Semoga Allah Yang Maha Kuasa memberikan kerja para doktor dan kaki tangan perubatan dan membolehkan mereka sembuh dan sehat dengan rahmatnya. Saya berdoa agar pihak pentadbiran menguruskan hospital dengan cara yang membolehkan rakyat termiskin yang tidak mampu membayar rawatan ditawarkan penjagaan bersubsidi yang tinggi dan jika boleh rawatan percuma. Hospital ini telah dinamakan sebagai Hospital Nasir dan Nasir bermaksud untuk membantu dan menyokong orang lain. Dan oleh itu saya berdoa agar hospital ini selama-lamanya menepati namanya dalam semua aspek. Saya berdoa agar ia berkembang menjadi sebuah institusi yang cermelang, terkenal dengan kaliber tingginya dan terutama sekali kerana komitmennya yang tidak putus-putus untuk membantu ahli masyarakat yang paling terdedah. Akhir sekali, saya berdoa agar semua orang tanpa mengira agama, bangsa atau kaum bersama-sama berhikmat untuk kemanusiaan dan berusaha ke arah kebaikan masyarakat dengan semangat kasih sayang dan kerjasama. Dunia hari ini telah menjadi seperti perkampungan global kerana setiap negara kita saling berhubung dan alat komunikasi adalah serta-merta. Akibatnya lebih daripada sebelumnya, adalah menjadi kewajipan semua manusia untuk memupuk semangat persaudaraan dan kasih sayang antara rakyat semua negara dan semua kepercayaan. Malangnya, kebenaran yang menyedihkan kekal bahawa bukannya meningkatkan terap cinta dan belasan ka kasihan kita, sebaliknya terbukti benar. Mementingkan dari sendiri tamak dan budaya saya berlaku di seluruh dunia dan seluruh masyarakat oleh itu, saya berdoa dengan sepenuh hati agar umat manusia meninggalkan ketamakan dan melupakan mengejar kepentingan dirinya yang sempit dan sebaliknya menyedari kepentingan melindungi semua manusia dan menunjukkan kebaikan belas kasihan dan cinta kepada ciptaan Tuhan. Saya berdoa agar semangat berhikmat ke kepada manusia berakar umbi dalam masyarakat supaya kita proh tentukan masa depan kita dan tinggalkan dunia yang lebih baik untuk didiami oleh anak-anak dan generasi akan datang. Semoga Allah Yang Maha Kuasa membolehkan kita semua menunaikan tanggungjawab kita dalam hal ini. Amin. Dengan kata-kata ini, saya ingin sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada semua tetamu kami kerana menyertai kami pada acara hari ini. Terima kasih banyak-banyak. खिलाफत के बिना अपना नहीं कुछ भी गुजारा है यही जुल्म बहरोबर में एक अपना सहारा है